Hari ini kita nak review satu unit lori Hino 3 tan BDM 7500 kilo. Okey. Ini ialah Hino 300 Pro model XZC 710. Okey. Model ini adalah keluaran terbaru daripada Hino Malaysia dan model ni baru di launching pada akhir tahun lepas. Okey. So Hino XZC 710 adalah chassis panjang 15 kaki dan dia pakai enjin N04C 4009cc. So kita boleh tengok dia punya facelift baru daripada Hino. Okey. So ini ialah dia punya design. Okey. So ada stiker Hino, ada stiker 300. Lepas tu logo Hino di tengah. Grill warna putih. Okey. Kita pasang dengan satu kangaroo bar. Okey. So lori ni kita boleh nampak perbezaan paling ketara ialah dia sangat tinggi. So lepas ini kita akan ceritakan dia punya ketinggian dan center gravity dia. Satu lagi yang kita boleh perasan ialah dia punya side mirror untuk lori ni adalah di tepi pintu. Okey, kiri kanan pun di tepi pintu. Okey. Dan di sebelah kiri dia ada satu side mirror yang kecil untuk bahagian atas. Ini untuk menyenangkan pemanduan seorang. Kalau driver bawa seorang saja, dia boleh nampak gambaran di sebelah kiri dengan tengok kepada cermin ini. Okey. So satu lagi Euro 3. So enjin untuk lori ini ialah N04C 4009cc Euro 3 punya enjin. Okey. So dia punya horsepower 156 horsepower pada RPM 2800 dan torque enjin dia boleh produce ialah 430 Nm punya torque pada RPM 1400. Okey, inilah interior dalam untuk Hino. Okey, lori 3 seater. So kita tengok dia beza apa dalam dengan model yang sebelum ni. So dashboard masih kekal design yang lama. Okey, yang paling utama kita tengok dia ada LCD screen, built-in LCD screen oleh Hino Malaysia. Okey, lepas tu dia punya speedometer pun berubah. Okey. So steering masih remain sama. Dan model Hino 300 sekarang dia datang dengan 6 speed manual. Bukan 5 speed dah, ialah 6 speed punya gearbox. Okey. So power window memang ada. Okey. So atas dia punya kabin ada kompartmen di tempat passenger dan driver memang boleh simpan barang atas. Ini ialah chassis Hino XZC 710. Okey. Chassis ni panjang 15 kaki. Dia boleh pasang body 15 kaki. So dia punya jarak tayar belakang dengan jarak tayar depan kita panggil view base. View base dia adalah sebanyak 3500 mm. Okey. So untuk keluaran terbaru ni, chassis memang ditukar yang baru. So dia lagi lebar. Chassis dia lagi lebar dan buka kiri kanan pun lebar. So kita akan tengok dia punya lebar chassis berapa. Okay. So Hino sekarang dia punya chassis lebar adalah 8 inci. Okay. Ini lebar chassis dia. Lagi besar, lagi kukuh. Okay. So kita tengok lebar kiri kanan. So kalau lebar kiri kanan 33 inci. So dia buka memang besar, memang stable lori ni. Tambahan pula belakang dia adalah double tire. So ini perubahan yang terbaru, upgrade yang terbaru oleh Hino Malaysia. Lori model ini sangat tinggi, dia punya center gravity, ground clearance dia sangat tinggi. So kita boleh tengok tayar depan dia. So antara jarak tayar dengan maggat dia memang tinggi berbanding jenama lain. So kita boleh tengok ketinggian dia plus minus dalam 8 inci jugalah. Sebab sekarang kita parking dekat
atas padang, so jalan pun tak berapa rata. So sini mungkin dalam 8 inci. Tengok, so dia punya ground clearance atas sampai bawah mungkin dalam 21 inci plus minus daripada dia punya footstep panel. Ini ialah lock cabin untuk model ni. So dia adalah di belakang passenger seat. Okey, ini ialah sensor untuk lock cabin. Kalau cabin tidak di lock atau tutup tak kemas, sensor ni akan berbunyi. Okey, kita buka dia punya cabin, kita tengok engine. Okey, ini ialah engine N04C WH. Okey, dia punya cc ialah 4009 cc. Horsepower dia 156 horsepower pada 2800 rpm. Okey, so dia punya torque ialah 430 Nm punya torque pada RPM 1400. So maksudnya pada RPM rendah, torque dia dah boleh buka. So dia dah ready untuk bawa barang berat. Okey, so kita boleh tengok layout engine dia. Okey, ini engine sebelah, pandangan sebelah kiri. Ini ialah dia punya power steering fluid punya tangki di bahagian sini. Okey, dan kita boleh tengok di depan ada kipas aircon. Dia pasang di bawah passenger seat. So ini ialah gearbox terbaru daripada Hino RE61. Ini ialah manual 6-speed punya gearbox. Okey, so kita boleh tengok dia punya PTO cover bawah ni. Okey, ini untuk pasang PTO. So gearbox ni memang ready untuk pasang PTO lah. Okey, dan Hino memang dia ada pakai dua diesel filter. So satu di sini diesel filter dia. Okey, satu lagi di tepi engine. Okey, dia pakai dua diesel filter dan satu oil filter. Oil filter dia ada dah di sebelah kanan engine. Mungkin kita tak nampak daripada pandangan sini. Ini pandangan engine di sebelah kanan. Okey, ini ialah dia punya engine. Ini dia ialah dia punya turbo. Turbo dia saiz agak kecil sebab nak matching dengan dia punya engine. Tetapi turbo ni sangat powerful. So memang ready untuk bawa barang berat. Ini alternator. Okey, dia punya aircon compressor dekat bawah mungkin kita tak nampak. Ini dia punya compressor agak sempit sikit. Okey. So ini dia punya radiator. Intercooler dia di depan. Kalau intercooler untuk model ni pun agak kecil sikit. Tak pasti boleh nampak atau tidak. Dan yang warna chrome ini semua ialah piping untuk aircon dan heater. So heater untuk panaskan suhu dalam kabin dia pakai kepanasan daripada engine. Okey, kita boleh nampak di depan dia ada ABS brake pump dekat sini. Okey, dia punya ABS brake pump, control ABS, electronic brake distribution, semua dekat sini. Lepas tu dia punya computer box. Okey, kita tengok dia punya piping, steering box dia. Okey, so suspension system untuk lori ni, depan dia pakai leaf spring dengan shock absorber. Okey, kita tengok dia punya leaf spring. Okey, perbezaan yang paling ketara kita tengok spring bahagian depan, spring holder adalah di bawah chassis. Okey, so spring dia memang dipasang di bawah chassis. Daripada keluaran kilang memang ada pasang siap-siap stabilizer bar untuk kiri kanan. Okey, di bawah spring dia akan ikat satu stabilizer bar dengan mounting di tengah chassis untuk kiri kanan untuk bagi lori ni lebih stable. Okey, selain itu di bahagian depan ada satu kangaroo bar yang kecil untuk mengurangkan kerosakan apabila terlanggar barang. Okey, kita tengok kangaroo bar yang kecil. Okey, memang melingkungi depan. Ini ialah kangaroo bar yang besar di depan. Lori ni dia pakai tayar 6 nut. Mungkin kita tak nampak depan sebab ada rim cover. Nanti kita akan tengok yang belakang. So, datang daripada kilang adalah tayar Bridgestone tubeless 215/75 17.5 inci dia punya saiz.
Okey, ini tayar daripada kilang. Bridgestone V Steel. Okey. So kita braking system untuk depan dia pakai disc brake system untuk kiri kanan. Disc brake system siap dengan ABS. Okey, inilah pandangan tayar belakang. Okey, tayar dia 6 nut. Okey, tayar hub, center hub 10. Memang Hino punya model ini center hub dia memang 10 nut. Okey. Kita tengok dia punya suspension system belakang. Okey, suspension system belakang memang dia pakai leaf spring. Ini dia punya spring holder untuk bahagian belakang heavy duty. Dia punya design macam ni. Okey. Sini dengan sini. Okey. Pegang dia punya spring bumper punya holder pun sangat heavy duty punya. Okey. Ini ialah dia punya belakang punya suspension system. Dia belakang masih pakai drum brake lining. Drum brake punya braking system lagi. Kita datang timbang berat untuk lori ni. Kita tengok chassis cab dia berapa berat. So sekarang atas penimbang. So berat chassis cab dia 2610. Sekarang kita pergi test drive Hino Exactzy 710 ini. Okey. Kita free gear. Okey, start engine. Okey, buka aircon. So, kita boleh tengok inilah pandangan daripada dalam kabin lori. Okey. Side mirror kanan. Okey. Side mirror kiri. Okey. Lepas tu ada satu side mirror dekat atas. Okey, untuk tengok bahagian kiri. Okey, kita masuk gear number 6 sekarang. Okey, sesi test drive tadi mengakhiri review kita untuk hari ini. Hino 300 Pro model Exactzy 710. Okey. Sekian, terima kasih kepada semua sebab menonton.